merujuk kepada sektor kesihatan Negeri Pulau Pinang dalam semua projek pembangunan yang telah dirancang untuk Jabatan Kesihatan Negeri Pulau Pinang dan juga sektor kesihatan Negeri Pulau Pinang. Kalau mengikut dakwaan bahawa 54 bilion yang telah diperuntukkan dalam RNK 11, jika dilihat antara jumlah besar untuk projek baru di bawah Rolling Plan 1 RMK 11, untuk saya ingat rakan-rakan media dapat jadual ni, untuk projek baru hanya bilangan 1, 2 dan 3 iaitu berjumlah 108 juta ringgit yang telah diperuntukkan. Sebab itu tadi yang disebut oleh Yang Berhormat Jadik tentang double counting itu, kita boleh lihat kepada section B iaitu projek sambungan. Yang ini semua adalah dalam rancangan Malaysia sebelum ini yang telah dirangka dan telah dirancang, dan itu amounting kepada jumlah keseluruhan 889 juta 889.3 million dan jika dicampurkan kedua-duanya baru 997 juta. Jadi untuk menyatakan bahawa 54 bilion tadi peruntukan di dalam RMK 11, itu harus dilihat dari segi matematiknya, perlu dilihat kepada pecahan-pecahan. Bagaimana kita nak tahu Datuk Zainal come up with this figure, menunjukkan kita figure 54 bilion ini. Adakah 54 bilion ni dalam RMK 11 sahaja ataunya ianya adalah hasil campur semua projek-projek sambungan yang sebelum ini yang masih belum siap, ada yang telah dilaksana, ada yang dalam proses tapi belum semua siap. Jika itu untuk sektor kesihatan hanya 997 juta ringgit, tidak sampai 1 bilion yang telah diperuntukkan. Jadi Datuk Zainal harus menjelaskan sebenarnya berapa sebenarnya yang diperuntukkan dalam RMK 11 untuk Pulau Pinang. Kerana kalau lihat kepada jumlah projek baru yang di bawah RMK 11 hanya 108 juta ringgit belanjawan yang telah diperuntukkan untuk projek ini. Dan namun begitu, saya juga ingin menarik perhatian rakan-rakan media tentang beberapa projek sambungan, antaranya multi story block Hospital Sepang Jaya bernilai 400 juta ringgit dan juga blok wanita dan kanak-kanak Hospital Pulau Pinang yang sehingga sekarang masih lagi kita tidak nampak apa-apa progress on the ground berlaku. Jadi ini juga satu perkara yang saya rasa kita tidak tahu adakah ini akan dibawa ke RMK seterusnya atau disambung berapa kali, kita tak tahu. Kerana ini dah, saya ingat, lebih daripada sejak RMK 9 lagi telah dirancang perkara ini tapi tidak dilaksanakan oleh kerajaan pusat. Sebab itu untuk menyebut bahawa 54 bilion di dalam RMK 11 ni menyebabkan kami the easiest word is dumbfounded by the figure. Kerana ini merupakan 25% daripada bajet. Bajet persekutuan 54 bilion. Saya tidak bersetuju dengan pandangan Datuk Zainal dan figure yang beliau beri yang seharusnya kita lihat kepada pecah-pecahan itu. Jadi kalau tengok pada sektor kesihatan hanya 108 juta ringgit untuk kuartal Hospital Pulau Pinang, klinik kesihatan jenis 3 air putih barat daya dan menaik taraf sistem bekalan elektrik untuk Hospital Bukit Putajam. Ya. Show the cost keseluruhan. Dia bagi grant je lah, belum bagi federal. Sekarang saya ingat rakan-rakan media yang selalu juga membuat liputan di hospital sendiri tahu dari pengalaman sendiri tentang keselakan yang dihadapi terutama di Hospital Sepang Jaya yang semakin parah sekarang ini dari segi keselakan, dan juga di Hospital Pulau Pinang yang mana blok wanita dan kanak-kanak itu telah didapati tidak selamat dan keseluruhan servis telah dikeluarkan. Jadi projek ini harus disiapkan segera, bermula segera dan disiapkan segera kerana perkhidmatan kesihatan ini tidak boleh diperjudikan dalam memastikan kualiti dan standard perkhidmatan kesihatan ini kepada rakyat Pulau Pinang.